Ya, bila kita nak jadi usahawan, pertama saya dah kata, kita kena ada minat. I've already asked all of you just now, apakah kita mempunyai minat? All of you dah kata kita mempunyai minat. Kalau orang yang tak berminat, don't ask him to be usahawan. He fail. Guarantee fail. Karena dia tak minat. Contoh, ada orang dah tak ada kerja, dia buat jual nasi lemak. Dia tak ada minat. Dia tak tahu that he has got no skill. Dia tak tahu nak buat nasi lemak. Dia tak tahu macam mana nak jual. Dia tak tahu macam mana nak memasarkan produk. Dan dia tidak ada communication skill untuk datang ke PNS, bincang, nak letakkan nasi lemak dia dalam Gloria Jeans. Semua itu kerana kita memerlukan skills. Pertama minat, kedua skills, ketiga communication skill. Communication skill ini important. So kalau dia tak minat, tell him, okay, you cari kerja lain. Dia tidak akan menjadi seorang pemimpin sebagai usahawan-usahawan yang berjaya. Tetapi kita salurkan dia kepada bidang-bidang yang lain. He can be a scientist, he can be a lecturer, he can be anything that he wants. Tapi jangan jadi usahawan. Dulu, I know, kita minta semua mari, semua kawan-kawan, jadi usahawan. Out of so many, only certain percentage remain as apa ni, a group of people yang masih lagi menjadi usahawan. Kalau dulu pernah kita lakukan dan tak berjaya, this time around, we only interested with those yang benar-benar ada passion to be usahawan. Terima kasih.